Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kami akan membentangkan topik sistem keselarasan huruf vokal bagi subjek BMMB1064 Asas Tatabahasa Bahasa Melayu dan BMMB1094 iaitu Kemahiran Bahasa Melayu. Okey. Uh, ini adalah ahli kumpulan kami iaitu saya, yang pertama saya sendiri iaitu Muhammad Aniq Hazwan bin Azman. Saya Muhammad Alif bin Sata dan saya Muhammad Anifazruldin bin Rashid. Untuk isi kandungannya, terdapat empat subtopik yang kami akan fokuskan. Jadi ayuh kita telusuri bersama. Huruf-huruf vokal terbahagi kepada enam iaitu A, I e dan yang terbahagi kepada dua iaitu I contohnya Eko dan uh, mana kali I perfect contohnya Emak, I, O dan U. Seterusnya, saya akan pergi kepada maksud sistem keselarasan huruf vokal iaitu kesesuaian dua huruf yang membentuk dua suku kata pada kata dasar iaitu pasangan antara huruf vokal pada suku kata pula akhir dengan huruf vokal pada suku kata akhir tertutup. Okay, untuk syarat-syarat prinsip keselarasan vokal. Okay, syarat-syaratnya yang pertama, keselarasan adalah antara dua huruf vokal pada kata dasar. Yang kedua, kata dasar hendaklah berakhir dengan suku kata tertutup. Dan yang terakhir, bagi kata yang mengandungi lebih daripada dua suku kata, yang terlibat dengan sistem keselarasan vokal hanyalah dua suku kata yang terakhir sahaja. Baiklah, kita teruskan dengan pola keselarasan vokal. Okey, baiklah. Jadual yang tertera ini menunjukkan padanan huruf vokal antara suku kata perakhir iaitu vokal dalam suku kata sebelum yang terakhir dan yang kedua suku kata akhir tertutup iaitu vokal, vokal, vokal dengan suku kata terakhir yang ditutup dengan konsonan seperti H, H K, N, T, N, G dan sebagainya. Okey, baiklah. Untuk contoh-contohnya ialah untuk suku kata perakhir A boleh disambung dengan suku kata suku kata akhir tertutup A. Antara contoh perkataannya ialah pasah untuk suku kata perakhir i kula -per boleh disambung dengan suku kata akhir tertutup a dan akan salah satu perkataan emas. Untuk italing pula, italing boleh disambungkan bersama italing itu sendiri dalam suku kata akhir tertutup. Antara contoh perkataannya ialah gelet. Begitu juga untuk untuk huruf vokal yang seterusnya. Di seterusnya kita teruskan kepada analisis kesalahan dalam karangan budak dajan. Kerana kesalahan yang terdapat dalam karangan ini ialah agar iaitu kesalahan kata untuk kesalahan ayat, terdapat kesalahan ayat, tengah hari kesalahan ejaan, dalam kesalahan ejaan, dirasmikan kesalahan ejaan, AB kesalahan ejaan. Seterusnya iaitu ia akan bagi kesalahan ayat dan kesalahan kata sekaligus kesalahan ejaan, di situ kesalahan kata, yang kesalahan ayat, yang satu lagi kesalahan kata, minta kesalahan kata. Dan yang ketiga iaitu satu sama lain bagi kesalahan ejaan, para pelajar-pelajar bagi kesalahan ayat dalam dalam ayat tersebut perkataan tengah hari menjadi salah kerana ianya diajar rapat. jadi ejaan yang betul ialah tengah hari kerana kata majmuk. Dan yang kedua iaitu dalam. Dalam tidak sepatutnya huruf besar kerana ayat tersebut itu masih tersanggung. Yang ketiga, per perkataan dirasmikan menjadi salah kerana huruf di dalam tulisan tidak jelas. Dan yang keempat, bagi kata nama Tuan Abdul Halim bin Hajasan, A, B, B itu seharusnya tidak besar, A sahaja yang besar. Dalam ayat ini sekaligus menjadi salah kerana ditulis rapat sepatutnya sekali sekali bus jauh dan yang terakhir itu satu sama lain satu uh, sama lain itu tidak perlu sempat. Okey, baiklah. Untuk pembetulan kesalahan kata bagi ayat pertama ialah agar. Agar di situ adalah tidak sesuai. Jadi, sebaiknya ditukar kepada untuk. Untuk ayat kedua pula ialah yang gigih, yang. Kedudukan yang yang kedua itu adalah tidak sesuai. Jadi, sebaiknya dibuang. Bagi ayat ketiga, penggunaan anda adalah tidak sesuai, jadi boleh tukar kepada serta. Untuk keempat, di situ. Di situ perlu diajar jauh, iaitu di situ. Untuk ayat kelima pula, ialah minta. Minta adalah tidak sesuai, jadi perlu ditukar kepada meminta. Untuk pembetulan kesalahan ayat. Yang pertama, perkataan terdapat uh, dalam ayat tersebut membawa makna yang tidak sesuai. Jadi, kita boleh menukar kepada menggunakan perkataan mempunyai. Yang kedua, perkataan ia akan adalah salah dari, dari segi tata bahasa. Jadi, kita perlu tukar kepada perkataan dapat. Yang ketiga, ayat yang uh, ayat yang di atas tidak mempunyai perkataan yang, yang menyebabkan uh, ayat tersebut tidak uh, gramati. Yang keempat, perkataan para tidak boleh berada sekali dengan uh, perkataan kata ganda. Jadi, perkataan yang lebih sesuai adalah para pelajar ataupun pelajar-pelajar. Uh, yang terakhir, uh, ayat tersebut perlu menambah perkataan se uh, sebelum untuk supaya menjadi ayat yang lengkap. Secara ringkasnya, sistem keselarasan huruf vokal memainkan peranan yang penting dalam memastikan ejaan dan sebutan perkataan dalam bahasa Melayu kekal betul. Serta analisis karangan murid tahun 6 didapati mempunyai kesalahan yang sering berlaku melibatkan struktur ayat, kata dan juga ejaan. Jadi, para pelajar dan juga guru perlu meningkatkan kefahaman serta pembelajaran. Itu sahaja daripada kami. Sekian terima kasih.